Desa Negara Saya. Okey, hari ini kita akan belajar tentang negara saya. Awak dah sedia ke? Sedia? Okey, dah ada buku ni? Ya. Okey, dah eh. Okey, letak tepi dulu tau. Okey, macam biasa. Buku apa, teacher? Buku tata bahasa. Buku tata bahasa. Okey, macam biasa sebelum teacher ajar, kena mute microphone. Kalau teacher tanya, baru jawab nanti, okey? Sekejap eh. Okey. Sekejap tau. Okey, sekejap eh. Okey, kita akan belajar unit 5 hari ini tentang negara saya. Okey, hari ini kita akan belajar tentang negara kita. Okey. Okey, bendera kebangsaan Malaysia. Okey, bendera kebangsaan Malaysia. Kalau lihat dekat tepi ni, kita punya bendera. Ha, ini memang bendera Malaysia. Ah, bendera Malaysia, tapi bendera Malaysia kita ada nama dia. Okey, kalau tengok dikenali sebagai Jalur Gemilang. Ha, nama dia Jalur Gemilang. Nama bendera ni bukan nama Mak Minah. Bendera kita nama Mak Minah. Ah, bukan nama dia ataupun nama dia Cik Siti Merah Biru. Ah, bukan. Nama bendera ni ialah Jalur Gemilang. Okey. Mempunyai berapa jalur? Siapa tahu? Ada berapa jalur? Siapa tahu ada 14. Berapa jalur? 14. Ah, 14 dalam bahasa Melayu berapa apa tu? 14. Betul? Tapi dalam bahasa Melayu 16. Teteret. Salah. Siapa tahu 14 tu dalam bahasa Melayu apa? 4 ber. Boleh tekan mikrofon kalau nak cakap. 4 ber. 14. 14 jalur yang berselang-seli dengan warna merah dan putih. Kalau lihat, mula-mula dia warna merah. Tapi akhir sekali dia warna putih. Selalu ingat bendera Malaysia mula-mula mesti warna merah dulu. Warna merah, putih, merah, putih. Akhir sekali mesti warna warna putih. Okey, lepas tu betul ke 14 jalur? Ha, jom kita kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jalur yang berselang-seli dengan warna merah dan putih. Okey? Ha, ada 13 negeri. Ada Kedah, Pahang, Terengganu, Perlis, Selangor, Negeri Sembilan, Johor, Kelantan, Perak, Penang, Melaka, Sabah dan Sarawak. Teacher hanya ulang je balik. Sebab sebelum ni, kita dah belajar dalam kelas virtual kan?
kelas virtual circuit time kita belajar tentang bendera. Okey. Ha, jangan lupa kita ada wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Sekejap ya, tadi teacher nampak nama Ulfa tadi. Okey. Okey, alright. Ha, gemilang. Okey, jalur tu maksudnya apa? Jalur tu mengenai jalur setiap bendera. Dia ada nama-nama dia. Lepas tu gemilang. Gemilang tu maksudnya ialah bercahaya. Terang benderang. Ha, macam banyak lampu dia buka dekat dalam rumah. Terang benderang. Dan cemerlang. Ha, dia tak ada kata bercahaya, gelap dan malap. Ha, tak ada. Maksud gemilang maksudnya bercahaya, terang benderang negara kita dan cemerlang. Okey. Ha, ini ialah bendera Malaysia. Apa tadi nama bendera Malaysia ni? Siapa nak jawab? Teacher tunggu. Atau teacher panggil nama. Aishnaura, apa nama bendera ni Aishnaura? Tekan mikrofon. Teacher tak dengar suara Aishnaura. Aishnaura kena tekan mikrofon sayang. Sekejap ya. Okey, sekejap tau. Cuba tekan lagi sekali Aishnaura. Malaysia. Okey, apa nama bendera Malaysia? Halo, Gemi. Dah boleh dah? Halo, Gemi. Oh, Cik Tasha. Saya, siapa panggil tadi? Kalau siapa nak bercakap, panggil Cik Tasha. Saya Hikmah. Saya nak cakap. Okey, apa nama bendera ni? Jalur? Jalur Gemilang. Pandai. Jalur Gemilang. Siapa yang bagi tahu kat Cik tadi? Nama bendera ni ialah Jalur Gemilang. Jalur Gemilang. Okey. Sekarang ni kita pergi the next one. Ha. Apa zebra ni kata? Apa kuda belang? Ah, zebra tu bahasa Inggeris. Apa kuda belang ni kata? Ah, kuda belang ni kata hitam putih warna. Malaysia warna merah, putih, kuning, biru. Apa maksudnya? Ah, kuda belang ni tanya. Sebab badan kuda belang warna apa? Warna purple ke? Warna ungu ke? Tak. Apa warna? Apa warna kuda belang? Warna kuda belang warna merah? Merah putih. Merah putih. Ha? Warna kuda belang warna merah putih? Apa warna ni? Warna hitam dan putih? Hitam dan putih. Pandai. Warna hitam dengan putih. Terkejut teacher kalau kuda belang warna merah putih. Okey. Ah. Tengok ni, kita dah tahu dah nama bendera Malaysia Jalur Gemilang. Tapi apa maksud warna putih? Apa maksud warna merah? Apa maksud warna kuning? Apa maksud warna biru? Kalau nak tahu, jom kita tengok video ni. Okey, sebelum tu teacher cepat letak dulu. Jom kita tengok video ni. Ah, dalam lagu video ni ada bagi tahu apa maksud warna merah, apa maksud warna kuning dan lain-lain. Okey?
Kita dengar. Kita dengar dan kita nyanyi. Okey, sekejap eh. Dekat dalam YouTube. Dekat dalam YouTube, lagu ni tajuk Jalur Gemilang. Okey. Jalur Gemilang. Okey. Ini ialah bulan sabit dengan bintang. Ini bukan durian eh. Ini bintang. Ha, bintang ni warna apa? Warna hitam ke? Tak. Apa warna dia? Tak. Warna kuning. Kuning. Okey. Dia kata dekat Jalur Gemilang tu ada gambar bulan sabit dengan bintang. Okey. Yang ini melambangkan agama kita. Agama apa? Siapa tahu? Agama apa? Siapa tahu agama apa? Kita Malaysia ni agama apa? Agama Islam. Ah, pandai siapa yang jawab tadi. Ada tulis nama Ida tadi. Okey, agama Islam. Bagus. Okey, ada berapa bintang kat sini? Dia punya tajam-tajam ni ada berapa? Jom kita kira sama-sama tau. Okey. Satu. Satu. Dua. Satu. Dua. Satu.
3, enam, 4, 5, 7, pandailah, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ni melambangkan negeri juga dekat dalam Malaysia. Dia tak ada 16 atau 18. Jadi kalau awak nak lukis nanti gambar bendera Malaysia, pastikan bintang ni kita ada 14 bucu. Kalau durian dia ada banyak-banyak biji kan? Jadi untuk bintang bendera Malaysia, kita kena ada 14. Tak boleh letak 5 je. Kena ada 14. Okey? Okey. Sekarang ni dekat dalam Malaysia kita ada pelbagai kaum. Ada kaum apa? Siapa tahu? Ada kaum Melayu lagi? Kita ada kaum apa lagi dekat Malaysia? Ya. India. Yo yo. Lagi? Selain India? China. Kongsi Pacaya. Orang Cina lagi? Ada lagi satu. Indonesia dekat Indonesia. Kita ada Eurasian. Eurasian tu ialah orang yang orang Inggeris, dia kahwin dengan orang Melayu ataupun dia kahwin dengan orang Babanyonya, dipanggil Eurasian. Saya tak boleh unmute mic. Oh, okey. Teacher tolong tengok dekat Adam Naufal eh. Ada Nafa boleh tak tekan mikrofon? Sekejap ya sayang. Sekejap eh, dekat Adana Ufal. Boleh tekan mikrofon eh? Sebab teacher dah tukar setting dah tadi. Sekejap eh. Okay, dah. Okay. Dah boleh. Dah boleh, Alhamdulillah. Okay, kita ada orang Melayu, kita ada orang Cina, kemudian kita ada orang India. Ya, Urfa. Urfa nak cakap apa-apa ke? Kemudian kita ada orang Eurasian. Okey. Orang Melayu dia agama apa? Siapa tahu? Islam. Orang Melayu agama Islam. Orang Cina? Buddha. Orang India? Orang India agama apa? Mami, orang Hindu. Orang Hindu. Hindu. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mifzal. Welcome back. Selamat datang ke kelas teacher. Okay. Orang Eurasian, orang Kris. Ada orang Kristian. Okay, dia bercampur-campur. Nanti kita sembang-sembang tau. Okay. Sekarang ni kita tengok dekat sebelah. Hey, yang nak ambil. Ini orang apa? Orang India ke? Orang India ke ni? Habis tu ni orang apa? Siapa tahu? Aish Naura. Melayu. Pandai Aish Naura, orang Melayu. Dia meraihkan apa ni? Dia meraihkan Deepavali ke? Deepavali Nalbandar. Melayu. Hari Raya. Pandai. Teacher nak tengok. Ada kata tak boleh tekan mikrofon. Kalau nak cakap boleh tekan mikrofon. Okey? Okey. Teacher dah buat dah. Ask all to unmute. Okey. Teacher saya tak. Teacher dah tekan dah. Awak kena tekan lambang mikrofon. Okey? Ini ialah orang Melayu dan meraihkan Hari Raya. Kalau orang datang dekat rumah kita, kita akan cakap, "Hai, Assalamualaikum. Selamat Hari Raya." Ucapan ucapan kita pada orang. Selamat Hari Raya, Yasmin. Hari Raya, Merah.
Selamat Hari Raya, Ais. Selamat Hari Raya, Cik Ika. Kita kena sebut Selamat Hari Raya. Kalau dekat rumah awak, kita nak tanya. Kalau rumah awak bising, tolong tekan mute. Kalau ada bunyi video radio kat belakang, tekan mute dulu boleh? Okey, sekejap eh. Okey, sekarang ni kita pergi gambar seterusnya. Inilah gambar apa? Ni gambar apa? Siapa tahu? Ini gambar orang Eurasian. Dia nak bagi hadiah. Kalau yang ni selalunya agama apa? Agama Kristian ke ataupun agama Buddha? Agama Kristian, teacher. Agama Kristian. Kalau dia nak bagi hadiah pada orang ataupun masa orang Kristian nak raikan hari perayaan, mereka akan cakap, "Hello, Merry Christmas." Dalam bahasa Melayu, "Hai, selamat datang. Selamat Hari Natal." Nama dia Selamat Hari Natal. Maksud Hari Natal ialah Merry Christmas. Ini disebutkan dalam bahasa Melayu, Hari Natal. Bukan sebut Merry Christmas juga. Dalam bahasa Melayu, teacher ulang lagi sekali, Hari Natal. Okey? Okey. Kemudian, kita ada orang India. Orang India dia sambut. Orang India dia sambut Deepavali. Okey, hari Deepavali. Deepavali Nalbantukal. Kemudian untuk orang orang Cina, dia ada sambut perayaan Kongsi Facai. Okey, kalau tahun dalam bahasa Melayu, tahun baru Cina. Itu je teacher ajar. Teacher nak awak nanti buat buku tata bahasa muka surat 26. Kalau tengok dekat sini, lihat gambar. Padan dan salin semula ayat. Apa yang awak nak kena buat? Mula-mula. Sekejap eh, teacher cari ni. Pen. Mula-mula apa yang awak nak kena buat? Sekejap eh, kat sini ada tak teks? Okey. Mula-mula awak kena isi dulu hari apa? Hari is Nen. Okey, buka muka surat 26 nanti tau. Hari Isnin, kemudian tulis tarikh. Tarikh hari ni 20 September 2021. Kemudian dia kata apa? Dia kata lihat gambar, padan dan salin semula ayat. Mula-mula kena padan dulu. Macam mana nak padan? Contohnya Hamzah memakai, dia tengok gambar Hamzah. Okey, ni gambar Hamzah. Hamzah memakai baju batik. Lepas tu padankan. Lepas tu Afifah memakai, mana Afifah? Ini Afifah. Afifah memakai baju apa? Cheongsam ke, sari ke, baju kurung? Kalau Afifah, Afifah memakai baju kurung. Okey, padankan. Lepas dah padankan, baru tulis. Contoh. Sekejap ya. Contohnya. Mana teacher punya ni? Okey. Tak keluar. Sekejap ya. Okey. Contoh. Okey, contoh tak keluar teacher punya pen. Okey, teacher punya pen dah hilang. Okey, contoh dia kata Hamzah memakai baju batik. Jadi lepas dah padankan kena tulis balik. Kalau macam tadi Afifah memakai baju kurung, kena tulis balik. Afifah memakai baju kurung. Ini untuk muka surat 26. Okey, untuk muka surat seterusnya, muka surat
27, tulis balik hari Isnin, kemudian tarikh 20 September 2021. Dia kata padankan ucapan dengan gambar yang betul. Contoh, selamat hari raya ayah. Ha, yang mana satu gambar sama hari raya? Okey, kalau macam ni dia kena padankan. Ha, kemudian selamat hari Natal Paul. Yang mana satu selamat hari Natal? Ha, cari gambar dia dan padankan. Dah habis buat ni semua, ambil gambar, tunjuk kat teacher Ika dengan teacher Tasha. Tahu? Okey. Tunjuk dekat teacher Ika dengan teacher Tasha. Lepas tu baru teacher akan bagi kuis. Macam biasa, siapa cepat dia dapat siapkan kuis tu nanti. Ha, okey? Semua okey tak? Cuba tunjuk thumbs up. Boleh tekan mikrofon tak kalau nak, sebab semua teacher sebenarnya dah setting, boleh buka. Very good. Sebelum kita habiskan kelas, okey, kita ambil gambar bersama-sama sebab kita tinggal lagi berapa minit. Ha, okey. Sekejap ya. Semua boleh buka webcam, kita ambil gambar sama-sama. Okey, ready? Okey. Semua senyum. 1, 2, 3. Pandai Adam Naufal senyum. Okay, again. 1, 2, 3. Ha, sebelum teacher nak tinggalkan awak, sekejap ya. Teacher share lagi sekali. Kita end. Kita habiskan kelas dengan tasbih kifarah. Semua tanda tangan. Kita baca sama-sama ya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Walaikum. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bilsaw. Amin. Okey, hari ini saja dah habis. Jangan lupa siapkan kerja sekolah. Bye-bye. Terima kasih datang ke kelas teacher Tasha. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye.